Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Test test 1, 2, Salam cikgu Geng rambut Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Sehat geng rambut Okay Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan selamat malam kepada semua Okey, hari ni uh, seperti biasa kita akan mengadakan sedikit analisis uh, di mana uh, di dalam ah uh, currency forex. Okey. Ah uh, okey, Assalamualaikum Encik Din ni. Waalaikumsalam Assalamualaikum. Hai Okey, Assalamualaikum. Tak apa sementara itu kita menunggu dulu. Semba, uh, sementara kita memulakan kelas. Jadi kita menunggu dulu. Okey, ah uh, macam mana geng hari ni? Trade. Okey. Hari ni Berapa pip? Uh, ada tak yang masih ada dalam position Sebarang-sebarang position Clear jelas suara Alhamdulillah Alhamdulillah Sikit suara jelas Salam cikgu Salam Syazwan, Baik JJ nak sell ni cikgu Goal Oh JJ goal JJ mari kita tengok JJ EBP JP, JPY J Ah insyaallah. Okey kalau kita tengok balik dekat GJ ni. Okey kita akan mula daripada daily lah. Tengah PO euro. Euro JPY dengan sell JJ sekarang baru masuk Okay sekarang ni memang zone yang sangat cantik Untuk kita nak sell JJ buat sementara waktu lah Untuk daily masih lagi tak ada sebarang confirmation Bahawa break Jadi kita akan menunggu untuk hari ni lah uh, <coughs> Jika tengok daily masih lagi Tak menunggu lagi confirmation Kata dia mampu break Ataupun tidak uh, Mana tahu. Okay kita boleh tengok dekat sini ya Okey, nah uh, dekat chat sekarang kita tengok pada daily dia telah uh, break lah uh, daripada uh, resistant yang sebelumnya. Tetapi uh, untuk kita nak tengok perjalanan candle dengan lebih cantik uh, kita akan tengok pada time frame H4. Okey, dekat H4 memang sekarang ni memang sangat cantik. Masih lagi tak ada sebarang confirmation, tetapi memang dia dah sampai pada zone uh, sell. DD ya eh, tetapi masih belum ada sebarang confirmation. Kemungkinan jika dia uh, price ni break daripada sini jadi tempat untuk kita menunggu adalah di zone sini balik eh. Di zone sini ataupun kita juga boleh menunggu di zone sini. Ini zone Ini zon untuk retracement yang seterusnya Jika dia pergi tembus juga zon ni So next zon dia adalah sini So ini adalah zon yang Ketiga yang paling cantik untuk kita masuk buy <coughs> Tapi kita perlu menunggu dulu confirmation untuk JJ ni hari ni Jadi kita akan tunggu esok lah sama ada candle akan break pada resisten yang sebelumnya ataupun uh, masih lagi. Okey, saya akan saya lukis sikit. Okey, sekiranya candle berjaya break untuk naik lebih tinggi lagi, kemungkinan price kita akan balik semula. Akan balik semula di kawasan ini. Dan kemudian baru price akan mula sambung untuk menaik. Jadi uh, perlu menunggu confirmation GJ SBB trend line dah pecah Oh trend line dah pecah GJ sebab trend line dah pecah Jauh sikit Oh trend line untuk sell dah pecah di bawah Okay, kalau kita tengok tarik balik pada trail line, memang zone je dah pecah Pada trail line ni, jadi aa, sebab tu gerambut fokus untuk sell ya JJ nak sell ni cikgu Syazul Ahmad, ha, insyaAllah Jadi apa-apa pun kita tunggu confirmation untuk hari ni Sama ada sell, dari segi trail line memang dah pecah Tunggu pullback untuk buy dekat bullish engulfing betul gerambut Jadi apa-apa pun masih lagi menunggu confirmation untuk JJ. Jikalau betul aa, tak berjaya break Alhamdulillah mungkin perjalanan dia akan lebih jauh lah JJ ni untuk menurun InsyaAllah perjalanan dia akan lebih jauh Sama ada menunggu confirmation Berlakunya double top Ataupun tidak Saya sell untuk retracement je Sifu Oh untuk retracement Jadi masih lagi menunggulah Okay aa, Kita kembali kepada pair basic Iaitu major pair Euro USD euro USD. Okay, untuk euro USD uh, masih lagi kekuatan yang kuat je. kalau kita tengok pada daily masih lagi kekuatan ada buat trendline kecil H4. Uh, boleh juga trendline kecil di H4 pun masih juga valid. Tapi uh, untuk analisis uh, saya mencadangkan kita bermula daripada time frame daily lah. Kalau daily menunjukkan sell, uh, H4 menunjukkan sell, H1 menunjukkan sell, Ah ha, itu sangat cantik untuk kita nak fokus untuk sell. Ah uh, hmm. sekarang ni masih lagi menunggu confirmation untuk GG okey. Untuk euro USD, euro USD masih lagi kekuatan dia a uh, sell yang kuat kerana masih belum lagi sekarang ni dia tengah test dekat a uh, support sini masih lagi belum sampai di support sini. Okay, masih lagi belum sampai di zone sini ya. Eh. Jadi untuk kalau kita nak follow, jadi kita akan follow di H4. Mari kita tengok H4. H4. Okay, to H4. Euro masih menunjukkan retracement untuk buy buat sementara. jadi zone untuk retracement untuk kita sell dia adalah kemungkinannya akan berada di dalam zone ini. untuk seterusnya untuk kita fokus pada set bullish engulfing dekat euro USD bullish engulfing ya betul di H4 kenapa candle saya jadi comel-comel ni ha. ya masih jadi kita masih menunggu untuk retracement sama ada retracement ni berjaya untuk break kalau berjaya untuk break kita akan menunggu di zone yang paling tinggi lah sini boleh zon sini boleh Ini adalah zon yang paling tertinggi yang kemungkinannya Euro USD akan pergi um, Euro USD masih lagi berkekuatan untuk sell lah Untuk menurun Okay Kalau kita tengok dekat H1 pun Price baru retrace dekat resistor yang di sini ya. Eh. Berjaya retrace. Ini adalah trade yang pertama. Okey, kemungkinan price di sini saya jangkakan akan menurun dulu sehingga ke basic sini ataupun dia boleh break juga. Kemudian dia akan uh, buat retracement sehingga price uh, sehingga ke zone ini ataupun lebih sehingga ke zone sini ya. Eh. Assalamualaikum, Salam Cik Momo. Cik Momo sihat, Cik Momo. Okey, kemungkinan price akan retrace sampai di sini ataupun sehingga ke zone yang kedua yang saya tanda ni. Ini adalah maximum price GJ. Ah, maafkan saya, Euro USD. Kita akan retrace di sini. Kemudian barulah dia akan sambung untuk turun semula. Jika Euro USD. Okey. Untuk pair GU pula GBP USD. Oh, anda. Saya lebih suka tengok kalau dekat trading view ni saya lebih suka tengok chatting OANDA eh, sebab dia punya LP dia candle dia cantik. Ha dia jarang berlaku gap gaping. Tengah fokus euro rejection dah tapi risau candle sebelum tu slow. Okey tak apa mari kita tengok euro JPY. Euro JPY. Okey ah oh, euro JPY ni dah cantik dah. Sebab dia dah sampai Kita tengok Ni dekat H1 Kita tengok daily ha. Seandainya reject di kawasan ini Euro JPY memang sangat cantik Untuk kita sell juga Sila kiranya berlaku reject di kawasan ini Masih lagi menunggu confirmation Mari kita tengok H4 Okey kalau kita tengok pada uh, Euro JPY okey saya sebenarnya bentuk pattern candle yang macam ni tiga serangkai ni yang naik tak jadi uh, belum tengok lagi cik momo okey um, tiga candle yang macam ni yang ada cucuk yang spike atas bawah ni uh, saya sangat takut candle yang macam ni sebab apa candle ni menunjukkan momentum yang sangat kuat untuk naik lagi tapi tak apa kita masih lagi menunggu untuk rejection lah Jika berlakunya sebarang candle merah Tutup dengan candle merah pada time frame sport InsyaAllah Saya dah letak BO kalau lajak cut loss ah ha, Boleh boleh letak SL juga okay, kalau, kalau SL, kalau saya sell GGG saya akan letak SL di sini Daripada shadow yang tak di sini saya akan letak 30 pip shadow uh, SL uh, lepas habis video sanggung juga nak tanya kalau harga market tengah naik kita nak tanda tapi dekat mananya high high atau low high maaf saya masih baru ah Muhammad Arif kalau okey uh, untuk hari ni uh, teknik yang saya gunakan adalah first kali kita akan tengok pada daily uh, kita akan tengok perjalanan dia a uh, okey kita saya lukis sikit balik saya lukis balik basic Okey ini sebagai contoh buy Okay selalunya pricing akan uh, untuk Forex ni dia candle dia banyak volatile Cikgu tengokkan gold boleh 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 Okay lepas ni kita akan tengokkan gold Okay um, Okay untuk Forex dia memang chart dia memang sangat volatile naik turun naik turun dalam masa satu hari Untuk uh, Chart Okay uh, Seperti biasa kalau kita tengok bahagian di bawah ni dikenali sebagai support dan atas sebagai resisten Ok uh, Tengah Indian Tagol ni nak tutup Nak kutip 10 pip Ok dah Ok dia rambut uh, Go sangat laju Sat kejap je tu 10 pip Ok uh, jadi kita akan mula-mula sekali kita akan kenal pasti support and resisten Okey, yang mana di bahagian bawah ni adalah support S1. Dan di bahagian atas ni adalah sebagai resisten S2 Okay Ok S2 R R1 Resistant good, terkepit 1, 6, okay so uh, support dan resistance Okay, pertama sekali uh, kita akan menunggu daripada sini kita takkan start buy lagi tau jadi kita akan tunggu untuk ah uh, candle break pada resistance yang pertama ni kemudian baru kita menunggu maksudnya kita dah kita dah ada confirmation yang mana uh, pair tersebut Uh, akan berlaku trending di dalam trade dia baru kita akan masuk. Kita tak akan masuk yang pertama. Selalunya pada base yang pertama ni akan berlaku kalau dalam elite wave kita akan panggil correction. Candle correction. 1 2 3 4 5 ABC ni ke cikgu Luke Wave. Tu. Oh tak, itu elite wave. <laughs> Ini just uh, basic wave yang kita nampak. Bukan basic, bukan basic wave. Ni kita nampak support ese perjalanan trend tu di mana yang perlu kita masuk. Jadi untuk kalau katakanlah candle case, sebelah sini tak ada ni yang saya lukis atas ada jika candle berjaya break sehingga aa, lebih daripada R1 jadi kita akan menunggu untuk buy di kawasan R1 ni resistance di R1 ni aa, jika kita buy masa candle akan naik kemudian dia akan retrace buy naik balik retrace kemudian dia naik terus untuk break seterusnya aa, itu adalah teknik yang kita akan masuk maksudnya kita akan masuk di dalam pertengahan untuk masuk pada permulaan ni sangat susah sebab apa candle selalunya akan berlakunya correction dikenali sebagai correction di dalam Elite wave ataupun juga dikenali sebagai um um sideways uh, dia akan bermain di situ saja di kawasan itu saja okey untuk like, untuk euro jpy um, confirmation sell masih lagi tak menunjuk kekuatannya tapi boleh boleh mula, bermula masuk dan kita akan ready SL lah di dalam lebih daripada shadow sini 30 pip selalunya saya akan masuk untuk SL tapi selalunya kalau ada tiga bentuk candle yang macam ni uh, kalau warna hijau kuatan bull uh, saya agak risau lah untuk masuk Sebab momentum dia Menunjukkan momentum yang masih lagi kuat Okay Kita tengok gold Gold Zao Okay Macam minggu lepas ah, Kan saya dah kata Goal ni akan sampai balik Dekat base ni Base yang pertama ni Ni base ni Ah, saya pernah aa, Minggu lepas Bukan minggu lepas Dua hari lepas Waktu gol baru, turun dekat sini Dah delete PO Waktu gol baru turun sini Saya ada kata aa, Waktu tu gian rambut dan Encik Momo ada um, ya, saya kata goal ni kita uh, kita akan fokus untuk sell sehinggalah uh, sampai ke satu satu enam lapan tiga ni. Okay. Jadi goal dah sampai dah untuk base ni untuk retracement buy. Sekarang ni dia tengah buat retracement sama ada dia akan break lagi ataupun tidak. Okay. Jika uh, zone yang cantik untuk nak menunggu goal, saya akan menunggu pada zone yang paling tinggi sekali. Euro JPY. Okey, saya tak akan tunggu pada <coughs> pada maaf eh. Ya. Pada 1.01 ni. 1.1701. Saya akan menunggu pada secantiknya boleh pada 1.713. Ataupun yang lebih tinggi lagi adalah 1724 Ataupun sebab apa saya lebih selesa menunggu pada zon yang tinggi Sebab gol ni sel, Memang akan spike Dan bila saya trade saya memang tak pernah letak SL Pada gol ni Kalau saya rasa candle nak Dia buat bentuk candle yang sangat kuat untuk menaik Maka saya akan tunggu untuk ni lah Menaik Selainnya candle ni saya akan tunggu pada H4 Saya akan tunggu pada momentum Sebagai contohnya okay, satu candle ni dah buat momentum yang sangat kuat untuk sell di kawasan ni satu candle momentum bearish untuk sell yang sangat kuat jadi saya akan menunggu dan saya akan cari untuk sell lah bahagian-bahagian ni saya akan cari sell sebab uh, selalunya goal uh, apabila dia bergerak pada candle pada dekat time frame besar H4 yang besar pada momentum yang kuat pada first candle dia dekat H4 untuk next terusnya candle tu akan follow juga trend tu adalah sangat kuat so, ha, kalau anda tengok tengok ni candle besar so next dia akan turun lagi tengok ni candle besar next dia akan turun candle yang sebelumnya kalau dah ada dua jangan masuk lagi ha, first candle pada H4 kemudian barulah saya akan cari untuk um, kecil-kecil ini adalah untuk scalping saja. tapi ini pun banyak ni geng satu candle ni pun dah banyak dah ni Ha, dekat 200 pip pula ni Satu candle ni Betul cikgu Okay Tu untuk gold So gold ni um, Mari kita tengok daily Gol ni berkemungkinan untuk dia break pada kawasan ini sangat susah ya kalau kita tengok kan uh, Untuk candle yang sebelum ni di bahagian support ni Banyak kali dia cuba untuk nak test untuk break Nah, ha. Jadi apa-apa pun kita masih menunggu lagi uh, confirmation Kita masih lagi menunggu confirmation zone. Tapi aa, untuk kalau nak kutip sikit-sikit retracement boleh ya. Eh? Tapi kalau fokus untuk sell, kita boleh masuk pada zone sini yang saya tanda pada H4. Kalau dia break, insya-Allah dia akan turun sehingga sini. Untuk terus perjalanan dia. Tapi saya rasa gold ni kemungkinan dia akan buat correction dulu ataupun sideways dulu di bahagian ini sebelum dia nak turun sehingga ke zon yang sini zon uh, ni zon yang pertama eh ini ini zon yang pertama lah S1 Okay untuk Euro JPY gear rambut Okey kalau kita tengok Euro JPY dekat dalam daily dia mas ah ha, dekat dalam daily dia candle ni masih lagi tak menunjukkan sell. Silap tadi sepatutnya Euro JPY saya patut fokus pada daily dahulu. Masih lagi kekuatan untuk buy tu masih lagi kuat. Pada daily. Kalau kita tengok trend di daily Euro USD okey. Boleh. Tadi um, tak saya dah saya tak saya kata dah di LPO untuk Euro GPO. Oh dah di LPO okey. Um, untuk kenaikan dia masih lagi kuat sehinggalah dia dapat touch pada trend line ni. Kalau kita tengok pada H4 ya. Yeah. Ha, ni tiga candle ni yang paling saya takut sekali ni. Ni candle yang kecil-kecil ni kemungkinan dia akan break Ya. Jadi di mana bahagian retracement yang paling cantik kalau kita nak masuk kalau dia berjaya break di kawasan ni di mana bahagian retracement yang paling cantik untuk kita masuk JJ. Jadi retracement yang paling cantiknya adalah di sini. Ini adalah bahagian retracement yang cantik Ini adalah zone yang pertama Ini adalah zone yang pertama Ini adalah zone yang kedua kita Untuk kita masuk lah kemungkinan dia akan break dulu kawasan ni kemudian dia akan retrace balik sehingga di kawasan uh, resisten yang yang pertama ni ataupun yang kedua ni kemudian barulah dia akan sambung semula jadi apa-apa pun kita akan menunggu uh, confirmation lah untuk Euro USD untuk Euro JPY untuk Euro USD ya okay, KRF Euro USD Euro USD Okay, untuk EURUSD tadi pada awalnya saya dah cakap dah, uh, first class uh, EURUSD ni masih lagi kekuatan candle untuk sell sangat kuat. Berkemungkinan dia akan turun sehingga pada 1.16366. Zon sini. Kalau dia buat re reaction pun kemungkinan akan sampai 1.165 a uh, 1.166. 1.166 Itu adalah zone yang dia akan buat rejection Kalau dia buat rejection untuk menaik lagi lah. Tapi buat sementara ni kekuatan untuk sell tu masih lagi kuat di Euro USD Kalau kita tengok H4 Kita masih lagi menunggu confirmation untuk dia naik Candle ni sehingga ke 1.18 Kemudian dia akan buat retracement sehingga dia akan buat retracement sehingga 1.18 ni kemudian ni lah zone sell kita kadang-kadang euro yang euro USD ni kadang-kadang dia tak sampai pun sehingga base dia kadang-kadang sampai sampai sini saja sampai di zone sini saja tapi apa-apa pun kita akan tengok uh, kekuatan momentum candle tu dulu kalau dia dah naik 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 and then dia buat kecil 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 maksudnya uh, sell insya-Allah insya-Allah tapi Selalunya kita tunggu yang lebih tinggi lah Kalau saya, saya suka price yang lebih tinggi GBP AUD, AUD cikgu GBP, okay. GBP AUD British Pound Australia Wanda Okay, first sekali kita akan tengok pada daily Okey, untuk GBP AUD uh, price masih lagi kuat menunjukkan dia akan buat rejection di sini ya. Di bahagian sini, support ni. Sekarang ni dia dah mula untuk buat reject uh, rejection. Seandainya dia price berjaya break daripada atas ni, jadi ini adalah zone kita menunggu. <Coughs> kalau untuk daily maybe zone menunggu dia sangat besar kalau kita nak dapat lagi cantik lagi kita kecilkan lagi time frame kita mula-mula kita start uh, tanda pada daily kemudian kalau kita nak dapat support yang lagi cantik lagi kita tanda pada H4 H1 zone sell 1.182 80 sekejap eh hmm, ok kita tengok H4 H4 pada GL Okay, H4 pada GR pun kita masih menunggu ya untuk dia break pada kawasan ni Kalau dia berjaya break maksudnya kita akan fokus untuk buy Jika dia tak berjaya break Maka untuk seterusnya kita akan fokus untuk sell lah turun Kalau dia Kalau uh, berjaya break jadi uh, tempat yang menunggu yang paling cantik sekali adalah sini lah zone ni Ini adalah tempat yang paling cantik sekiranya dia turun ke bawah dan berjaya break lagi ke bawah maksudnya kita akan cari uh, re-entry untuk sell mula jadi saya masih lagi menunggu JPP AUD uh, untuk buat confirmation buat start sementara ni ya ini yang orang panggil ni nampak ni movement ni kalau kita tengok kalau kita tengok secara besar kan ni Uh, GBP uh, Euro USD ni Nampak ni eh? Dia main Sideway Masih lagi Sideway And then uh, Dia tengah buat Correction pattern ha. Jadi Either sama dia Dia berjaya break Resistance yang atas ni Ataupun Support yang bawah ni Ya yeah, Ini adalah uh, Zone sideway yang besar lah Yang saya tunjukkan Okay Euro USD Euro USD satu poin satu lapan satu poin satu lapan dua Ya 1.182 pun masih cantik lagi untuk kita nak sell JJ Untuk candle sini. Sebab dia ada buat untuk sedikit retracement sebab pun euro euro USD ni jarang berlaku sebab jika kalau tengok pun dia punya charting dia okey tengok ah. Saya lukis sikit daripada sini. Okey kalau kita tengok kan euro ni uh, bila dia retrace dia tak akan retrace sehingga yang paling atas selalunya euro USD ni dia akan retrace dekat zone yang paling dekat sekali dengan dia punya support tengok ah dia naik kemudian dia turun dia naik kemudian dia break kepada kawasan support sini jadi kita menunggu di kawasan sini jadi dia naik dia turun dia naik semula ha di sini baru kita akan start zone sell kita kita akan sell di sini Nampak untuk euro. Euro ni payah jika kalau ada orang kata uh, MC dekat euro USD sangat jarang berlaku sebab yang pertama sekali movement dia sangat sikit kecil. Euro uh, euro USD ni movement dia standard kalau satu hari tu dalam 150 pip. Itu yang paling banyak lah naik turun naik turun naik turun. Salah semua. Salam semua Azlin. Abdul Rahman. Ya, yeah. Assalamualaikum. Azim Abdul Rahman. Jadi uh, untuk Euro USD ni masih lagi kekuat. Uh, sekarang ni mungkin dia tengah buat retracement pada sell zone. Eh, sekarang dia tengah buat retracement untuk menaik Jadi kekuatan ni masih kuat lagi untuk sell Jadi ada apa-apa sebarang soalan tak? Sekarang ni Kenal dengan analisis ni kita akan masuk selepas breakout sebab apa saya kata masuk selepas breakout lebih uh, confirmation dia lebih kuat dan lebih solid memang kita tak dapat pada first entry tetapi kita selalunya akan dapat pada second entry tapi um, kebarangkalian untuk dia fake dengan tak tu sangat nipis ha, uh, untuk teknik breakout ni kita dah buat analisis Selalunya kita buat analisis Kita masuk order Dan kita letak SL Kemudian kita dah usaha Kita dah redo Kita tawakal je lah Yang penting kita dah faham analisis dia Kita tahu macam mana pergerakan market semua Kita dah nampak perjalanan market Jika kalau kita tengok zone sini pun Dia turun untuk nak buat retrace ni Sebelum dia set retrace ni Dia dah buat sideway Ah ha, Ini pun uh, ha, correction juga ni Dia tak turun terus semua currency untuk forex Dia tak akan turun macam spike news Kecuali kalau ada betul-betul news Dia akan semua kalau dia turun banyak Dia akan naik balik untuk retrace Kemudian dia akan masuk balik Waktu tu kita akan masuk uh, Kebanyakannya orang loss uh, Disebabkan money management lot Yang tidak sabar lah uh, Leveraging, leverage kita tak jaga Forex ni uh, Pattern dia sama je Trending atas, trending bawah ataupun sideway itu je hari-hari jadi kat mana zone yang kita nak kena masuk dekat mana zone yang secantiknya kita buy di mana zone yang secantiknya kita untuk sell kalau sideway kita nak buat apa ha? decision decision tu kita semua dah tahu kebanyakan orang basic semua dah tahu cuma money management berapa nilai duit yang kita nak letak berapa nilai duit yang untuk kita sanggup loss kalau saya kalau sebelum saya masuk entry tu saya akan letakkan duit nah, berapa nilai amount yang saya sanggup loss daripada saya uh, untung ha, tapi secantiknya kita akan minimumkan kalau saya saya akan minimumkan suku daripada akaun saya maksudnya um, kalau satu per empat ah satu per empat lah kalau satu USD maybe dalam satu per empat ataupun kurang daripada tu Okay ada apa-apa sebarang soalan sebelum kita teruskan lagi dengan Tintin -tin gol Nak kutip 10 pit Gol, kalau gol ni 10 pit ni pejam mata, sangat pejam mata Okey jadi tak ada apa-apa sebarang soalan ataupun pertanyaan kan Okey Uh, okay, untuk minggu ni dan minggu hadapan Kelas uh, akan bersama saya dululah Jadi yang mana yang student yang baru uh, Yang tak faham jadi saya, saya akan uh, tunjuklah teknik yang saya gunakan untuk earlier wave um, saya salah sahabat gol mencanak macam so. ha, Ah tak apa Goal ni kita masih boleh untuk menunggu zone untuk sell lah. Goal ni jahat dia. Kadang-kadang dia boleh retrace sampai sini. Retrace sampai sini. Ni sekarang ni adalah zone sideways. Sekejap saya remove semua. Move all drawing. Okay sekarang ni goal ni tengah buat correction di bahagian sini. Ini adalah zone sideways dia. Okay. Jadi di sini adalah penentu dia. Sama ada gold ni berjaya break atas ataupun bawah. Jika dia berjaya break bawah, tembus daripada line ni menunjukkan candle solid. Bukan candle shadow tau. Dia candle close solid body. Candle close solid body. Mana ha, contoh saya tunjuk. Ha, contohnya macam ni. Ini adalah uh, support kawasan ni. Tapi candle berjaya break dan close pada solid body ni. Solid body ni. Untuk break kawasan ni. Berjaya close solid body. Kemudian kita akan cari retracement nampak? Dia retracement sampai yang paling atas sekali. Jahat tak gold? Nak belajar Elite Wave dengan Tuan. Ha, InsyaAllah. InsyaAllah insya, Allah. insya, Allah, insya Allah, yang tu kita kena ketemulah. Untuk kelas. Untuk kelas Elite Wave kalau kalau saya nak ajar untuk di dalam live ni sangat susah. Jadi nak faham dia sangat susah. Jadi Elite Wave ni yang pentingnya adalah kalau kita nak counting tu sangat ili uh, counting tak ada masalah tapi yang bahagian yang paling susah kali adalah correction kita nak kena pattern correction tu pattern correction sangat banyak dalam ili wave saya tak ingat tapi lebih daripada 15 15 pattern correction pun lebih tak salah saya Tapi Elite Wave ni Teknik yang sama Teknik yang sama juga Macam um, Cara kepahaman dia tu je yang lain ha, Sama juga dia, dia dia akan masuk dekat kawasan yang trending juga Kalau kita belajar yang ni pun Dia akan masuk pada kawasan yang trending juga tapi kita tapi elite wave ni yang cara yang seronoknya kita boleh hold position kita sehingga kita tahu um candle tu akan trending sehingga mana. Ha kita tahu bila kita kita nampak bentuk candle, okey maksudnya candle ni dah start stop trending untuk naik. Jadi waktu tu kita akan tunggu petanda untuk cari candle yang sell lah pada wave yang pertama. Eh pada wave yang kedua. Elite wave pun payah untuk masuk pada wave yang pertama, <laughs> wave yang pertama tu. Kebanyakan killer masa-masa akan masuk pada wave yang kedua. Okey. Ada apa lagi sebarang soalan? Untuk tanya ataupun mana-mana uh, Perforat yang kurang jelas Kita masih boleh kongsi-kongsi ilmu kita bersama Ya eh? lebih Cikgu Wan ha, Saya banyak belajar Cikgu Wan lah picture tuan tunjuk alien wave dekat goal tu oh cuba tuan tunjuk alien wave dekat gol tu saya pun alien wave ni tak adalah mahir sebab saya saya dah tinggal trade ni boleh tahan lama jugalah tu saya dah tunjuk balik nak refreshment ni saya perlu refresh balik sebab saya kebanyakannya saya fokus pada stock market lah sebab uh, lagi selamat lah tapi beza stock market dengan currency ni currency lagi cepat untuk buat duit lah dan cepat untuk hilang duit kalau untuk stock market ni kita perlu banyak membaca technical tu sikit sahaja ha, nanti nanti saya tunjuk ha, Aziz Abdul Rahman ha, saya dah tak berapa nak ingat dah cara counting dia tapi dia akan mula daripada daily kita akan start counting daripada daily so maksudnya Ni adalah yang pertamalah. Wave yang pertama. Tapi untuk bagi yang newbie, seeloknya trade untuk major pair major pair dahulu supaya uh, sebab kita kan nampak movement dia. Tapi goal ni saya tak. Kejap. gold ni saya tak rasa dia akan retrace sehingga bawah ni eh. eurocap dah tengok aje belum belum memahami mana kita tengok eurocap okey okey untuk eurocap Tak apa siap Saya tahan dia dulu Yang pertama Okay Untuk Eurocap uh, Kalau kita tengok pada weekly uh, Sama ada dia akan tembus pada line uh, Resistant ini Ataupun dia akan terus pergi ke support lah Bawah Sehingga ke 1.43 Pada daily Jadi kalau dia berjaya jadi di kawasan ni Mungkin kemungkinan besar akan berlakunya sideway ataupun correction Kalau tak berlaku mungkin dia akan turun sehingga ke 1.42 okay, Kita tengok pula time frame yang lebih kecil Daily Okay Okay kalau bagi saya lah Saya tak akan sell untuk euro cap ni Sebab dia dah sampai dah dekat kawasan ni jadi kemungkinan besar dia akan berlaku sideways di sini Sehingga akan sampai ke zone sini ha, Kalau untuk euro cap ni Macam ni dia dah break kan Jadi zone ni adalah zone yang cantik lah Untuk kita nak re-entry sell Tak apa kita tunggu dulu Kita tunggu confirmation untuk candle ni Tapi ini adalah zone untuk kita re-entry sell 1.48200 Sampai Eurocap pun dia ambil zone sini untuk retrace Dia ambil sikit je Dia break Dia berjaya break resistance ni Then dia retrace sikit Dia, dia break balik jadi momentum Eurocap ni masih kuat ke arah sell. InsyaAllah sell. <coughs> okay. Ada apa lagi sebarang soalan? Uh, okay. Selalunya saya akan tengok pada time frame yang lebih besar lah untuk saya nak entry barulah saya tengok kecil-kecil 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 kita akan tengok pattern ya masih lagi kuat untuk sell maybe kalau dia break ni ini adalah break day yang terakhirlah dan dia akan buat uh, correction sama ada dia akan turun lagi daripada zon ni ataupun dia akan naik semula Okey, ada apa lagi sebarang soalan? Um, untuk pair currency ni um, saya kalau kita trade forex ni kan saya bukan bukan saya tak bagi menggunakan indikator setengah orang kebanyakan orang akan guna indikator ada banyak indikator a uh, MA stoch apa semua bukan uh, kita bila kita nak trade ni kita nak menjangkakan price ni price uh, harga akan pergi ke hadapan macam mana uh, kita kita nak menjangkakan harga tu akan pergi sehingga mana tapi kalau indikator indikator hanya menunjukkan price tu berada di mana price masa tu ada di mana jadi kalau kita nak guna indikator ni kita boleh tengok oh oh sekarang current price dekat sini. Tapi next price kita tak selalunya memang tak akan dapat nak predict dengan kalau kita guna indikator saja. So the best is support and resistance, supply and demand dan banyakkan kebanyakannya baca news lah dekat investing.com. Banyakkan baca tak ada, cikgu. Okey, kalau tak ada, okey, sampai sini saja kelas kita malam ni. Jadi, kita akan sambung pada esok untuk tengok analisis yang seterusnya. Kalau uh, ada apa-apa soalan ataupun apa pertanyaan, boleh join grup Discord. Ada cikgu Wan buat satu grup Discord. Jadi, boleh tanyalah. Ambil gambar, hantar situ. Uh, kita sama-sama bincang di dalam tu. Okey, kalau tak ada, itu saja. Okey, terima kasih semua. Uh, kerana sudi berkongsi ilmu bersama saya saya pun masih juga baru belajar masih juga baru lagi dalam bidang ni ha, kita sama-sama belajarlah kongsi-kongsi ilmu ha, kita bertukar-tukar pandangan okey assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh